Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Selamat datang lagi ke channel saya Kimi KH. Hari ini saya akan buat satu ride menuju ke Betung. Okey, ni rider-rider yang join hari ni lah. Seorang member kantoi. Pasport mampus pula. Aduh. Tak kena tunggu. Dugaan macam-macam. Okey. Lah ni pukul 8:10. Cadang tadi nak masuk awal. Macam-macam masalah dah. Okey, jangan lupa subscribe channel Kimi KH dan juga like, share dan komen video ni. Okey, jom kita mulakan ride untuk hari ini menuju ke Betung. Jom. Okey, dah settle dah urusan di custom. Jom. Dah settle semua, boleh bergerak masuk ke Betung. Okay, Mizi. Haha. Kenapa? RM3.5 sana RM2. Okay, dah settle semua urusan. Officially dah kita dah masuk ke Betung. Dah settle dah dengan custom. So lah ni akan bergerak menuju ke I-Wing dulu kot. Lambat dah. Hari ni ada dua masalah tadi. Member tertinggal border pass. Lepas tu seorang lagi member pasport mampus. Aduh, dia tak pasan. So dia kena patah balik lah. Okay, dah masuk dah ke Betung. Let's go, rider-rider hari ni. Hari ni hari Ahad. Oh, daripada sukan daripada marathon apa aku ni. Okay, jom menuju ke I-Wing. Tempat pertama masuk ke Betung ni. Bukan Betung. Belum ni waktu Malaysia pukul 9. Waktu Thailand ni pukul 8 lah. Kedai pun tak buka punya eh. Cadang nak tengok awan nano awal, tapi dah macam-macam masalah tadi. So kita try tengok lah, ada lagi awan nano ke I-Wing tu. Jom kita pergi ke I-Wing awan nano tu. Tempat famous di Betung ni. Kami tadi ikut awal planning awalnya nak masuk Betung pukul 6 pagi tadi. Sebab Betung border buka pukul 6 pagi. Tapi member seorang tu tertinggal border pass dia pula. So dia balik ke kuliah pergi ambil. Kami sampai dekat Pengkalan Hulu baru perasan. So kami tunggu kat dia kat Pengkalan Hulu tadi lah. So dia pergi ambil border pass. Habis masa kat situ pula. Sampai dekat border, member terlupa dia punya pasport tu dah mampus dah. Oh, dia kena patah balik lah. Kami proceed lah kami punya planning. Kereta bom tak nak gas bagi ni. Tidak tadi 6 orang rider. Seorang bawa wife dia pilihan. So jadi 5 biji motor je lah. Kurang meriah sikit lah. Disappointed lah. Tak apa. Kita akan atok lain lepas ni. Jangan risau. Dekat je Betul ni Gulim. Kedah ni sepadan je. Okay, jom. Okey, masuk dah ke Pekan Betung ni.
kena buat lencongan pula. Ada dia buat ada buat larian apa tau, dia lencong ke sini pula. Hari ni kita mengharapkan kawan, mengharapkan Tom tu, member dia kerap nak main betul, dia tahu jalan, kita ikut lah. Tak pergi top up pun sempat lagi, sekejap lagi lah kalau ni eh, kalau perlukan kita top up ataupun sempat kat sini boleh ni. Okay. Tak jalan ni. Hei, jangan tak silap. Jangan tak silap. Isi minyak ke apa tak lah. Cuaca hari ni elok lah hari ni. Matahari terik eh. Harapan untuk tengok awan nano ni makin tipis lah. Tapi P tu P juga lah. Tapi tengok dulu kat mana, tak biasa P lagi. Tengok dalam YouTube orang duk P lah. Hari ni kita pergi sendiri dulu, tengok ada apa air wang tu. Last setengah dah waktu Malaysia. Waktu Thailand ni 8:30 ha. Dia pun lambat sejam. Tak sarapan apa lagi. Ingat nak straight ke Yeweng, lepas tu baru nak sarapan apa-apa yang ada di betong ni. Betong Yeweng. Let's go. Ya sikit lah, melepen-lepen ni. Tapi tak boleh sangat lah. Kita dari negara orang jadi apa lagi susah. Di Malaysia tak apa lah, semua senang. Sini lagi ada saja. Kat luar negara ni jalan dia pun elok lah. Walaupun jalan kampung-kampung tak ada lubang tu. Jalan elok oh. Aduh. Sempoi, sempoi. Tinggal kalau Malaysia jalan lagu ni lah. Jadi track, track lumba lagu ni. Kalau kalau Malaysia. Okay, baru sampai ke Awan Nano. Dah pukul 10 dah waktu Malaysia. Waktu sini pukul 9. So tengah hari dah. Tak apalah, janji tamai tengok ada apa. Semua kita ni nak naik apa? Nak pi naik. Kita naik ni lah, naik apa? Tuk tuk. Kau nak naik motor pakai tepi? Motor? Ha? Tak boleh naik apa tu? Motor kena hipo yang bawa. Ya lah. Kenapa? Naik tu. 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 Naik tu.
Selamat okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah kita dah sampai Ayerwing. Ayerwing, betul. Betul. Macam menarik tapi tu kawasan awan tak ada orang ni. Ha. Kau bawa, lah. Lot kui 9 talent. 9 ke sebelah. Waktu apa? Waktu ni Malaysia 10 ke sini 9 lah. 9 lah, 9 talent. Awan. Okey okey. Okey okey. Adam, kita punya leader kita ni. Okey, jom. Sampai juga ke Ayu Wang. Ayu Wang. Sampai juga ke Ayu Wang. Oh. Kali ni Tom Lee kita kali ni. Aduh. Kalau nasib baik kita boleh tengok awan ni. Tak ada nasib lah ni. Mungkin sebab mungkin 9 dah. Okey. Mungkin kira-kira dah. Okey, naik motor. Pergi ke Tasik Ayu Wang. Okey, baru sampai ke Ayer Wang. Naik motor nak tai. Kita punya Mak Darren pun sampai. Awan, kita tengok lagi ada tak ada. Oh, tak ada apa dah. Pukul 9 dah, awan pun tak ada dah. Sana di Ayer Wang. Wah, mau buka balik. Kita mai tengok. Inilah kalau ikut-ikut. Kalau ikut-ikut sini ni lah, ada awan lah sini. Tapi dah habis dah. Panas dah. So tak ada harapan lah untuk tengok awan Dano. Eh Mizi? Awan Dano kita dah hilang. Ha Mizi? Awan Nan. Kat mana kita Mizi? Alhamdulillah kita sampai lah naik atas ni. Macam mana? Apa perasaan? Perasaan tau. Kecewa ke apa ni? Sian lah kawan-kawan tak boleh masuk tadi. Sian. Saya pun tak parit. Kena naik lift. Naik atas. Tunggu lift. Alright, jom. Masuk. Kita gerak naik ke atas. Aware Pak Ngayam. Bersih, kosong. Jangan disebu. Hai Weng. Matahari terik ah. Tengok matahari ah. Map. Map betul. Abun. Okey, jom. Kita bergerak. Mai sini kena pakai face mask. Tak boleh pakai face mask tak boleh masuk. Okey, jom. Weh, ada internet ah. Ada. Tu masuk WhatsApp. Okey, jom kita naik ke atas stage Awan Nano. Ni kalau pagi-pagi ramai ya. Okey, jom. Oh. Tak ada orang. Kita saja. Baru dah lama dah aku tak sedar kita duduk atas cermin. Oh, tinggi yo. Oh, gaya. Aduh, gaya yo. Kita asal tak perasan. Duduk atas cermin. Oh, awan lari pergi sana tu. Tinggal sikit-sikit lah. Bukan awan lah, awan lah. Kabus lah. Ini ni kemak awan. Ada tasik lagi tepi tasik tu. Kawasan berlembah. Reno. Reno kan? Reno. Gila. Okay. Oh, memang lawa tempat ni. Baloi ya, Mai. Dengan kawasan pergunungan. Aduh. Tapi kalau Mai aware sikit ada awan Nano memang lawa lah. Dan tunggu. Lepas ni, oh Nano dah tak ada dah. So, nampak habis lah semua kawasan-kawasan pergunungan lembah ni. Lembah di Betung. Memang lawa. Tak rugi main. Walaupun main lambat. Main lambat pun okey juga sebab
orang tak ada. Orang tak ramai. Kalau main awal penuh orang sini. Ini raya hak lah. Lagi lah. Okey. Jom kita naik ke atas pula. Atas. You kat atas. Okey, suasana di. Okey, suasana di atas level 5. Ayah Weng. Oh, dia punya view dia memang sempoi lah. Kawasan pergudungan. Lembah. Aduh, tapi tak ada awan anu lah. Tapi tak ada awan anu lagi. Okey ke? Nampak segala bukit-bukit dia punya. Nampak dia punya kawasan bukit-bukit tu. Oh, lawa. Oh, kawasan apa? Tasik. Yang sana tu tempat yang lama lah dia berkata. Untuk tengok viewpoint juga tu dulu punya. So lah ni dia pindah mai sini lah. Ubat elok lah sini. Viewpoint Ayah Weng. Tom lah. Kenapa Tom? Okay. Okay lah. Okay sahaja ni Tom. Okay sikit lah. Tak dapat nampak awan. Awan nampak. Mission delay sikit. Nampak nanti main lagi. Ada alasan. Ada alasan. Okay. Kita main lagi lah apa ni. Kena repeat. Repeat. Tapi tak ada awan okay juga. Sebab boleh nampak view dah. Oh, Tom. Selamat Tom. Sampai. Duduk sini lama tak apa sejuk angin tu. Relax kan. Kawasan yang mendamaikan. Duduk lama tak apa sini. Rayan. Tenang minda, angin sejuk. Eh, betul. Ada kopi lah ni. Hoish, nak ingat. Kopi ada kat bawah, kafe. Kafe, orang tu. Nak minum. Boleh, nanti. Kita tak ada apa aktiviti lah. Nak pergi mana lagi kan? Nanti pun kita nak pergi. Tasik depan. Tasik tu ada jambatan mana kan? Ada jambatan. Alright, kita pergi. Okay, dah selesai dah. Tengok view. Kita main minum sat. Tengok ada apa? Kedai kopi di Ayah Weng. Ni ada kau tom kai. Kau kai. Moi ayam. Kau tom pla, moi ikan. Kau yam kerabu. Kerabu. Nasi kerabu lah. Telok. Dimsum halalnya. Dengan isau. Halal. Ah, jangan halal lain kat tu. Halal. Ada orang mana tak ada halal mana? Tengok oje. Jer. Okey, jom kita try. Kau kata sempoi macam tu. Tengok. Ada aiskrim. Kita punya pemandu pelancong. Pemandu pelancong. Pemandu pelancong. Dia turun baca kita lah. Tak ada apa. Apa yang sempoi? Kat sini bu, bu. Ini kopi. Oh, buah kopi ya. Tapi aku tak minum kopi, minum coklat ah. Makan kek. Oh, Mizi, minum apa Mizi? Hai Mizi. Minum kopi lo, kopi yo. Oh, macam-macam dah eh. Kena try eh. Coklat kau main. Lama dia try semua perisa. Dessert. Dessert lah. Dessert manis-manisan. Tak menarik lah. Cake. Tapi dia bisa merah buah. Dimsum rau. Oh, minum lo, minum. Kita minum lo, rehat sat, tak sabar balik. Okey, nak balik lah. Kita nak naik tuk-tuk. Apa? Okey. So, kena kita. Kuih sebelah Malaysia. Jadi panas ah. Kita nak turun ah. Oh, okay. Jadi kita lepas minum kopi dekat Thai Mok. Kalau ikut dalam bahasa Siam ni bawa awan lah. Eh masin boy. Ni kami turun ni ingat nak naik kereta ke tak naik motor ah sebab itu. Pak Su kata sakit pinggang. Pinggang naik motor. Oh dah dah. Jangan naik kereta ni. Okey kejap. Okey, tadi kita cari tempat makan dulu kat bawah. Kita tengok ada apa yang sempoi apa ada yang sedap. Alright. Ayam okay, jom. Ayam betung. Ayam pencen. Okey, jom. Hai, jangan. Okey, nak bergerak dah. Kita balik lah. Terus ke bawah. Tak balik lagi. Tak balik lagi. Oh. Ayah, tak betul. Okay. Aku risau lah nak kencing ni. Jom. Kita makan dulu. Makan apa? Pulut ayam. Okey, kita mari kita makan. Makan dulu. Jom.
Okay, dah selesai dah makan. Jom nak pergi ke apa, bridge apa tu, kat tasik tu. Jom. Okay, jom sambung perjalanan. Nak pergi ke selesai dari Iweng. Jom sambung balik perjalanan. Ke mana? Panas terik kan ni? Aduh, eh. Okay, jom. Jom sambung balik perjalanan. Jom makan lik kami hari ni. Nak menuju ke apa tu, jambatan apa tau kat tasik tu, kita ikut lah. Layan sikit kona-kona. Ha, ni jalan ni dia kasang sikit. Nah, kona confident sikit. Tadi tu dia jalan apa, tadi tu jalan licin. Walaupun elok tapi dia lincin tadi. Jalan yang tadi main tadi. Oh ni dah sih. Hai, buat makan. Kita sih. Tapi kita dah kenyang dah makan pulut ayam tadi. Ni lah jambatan. Jambatan apa nama tau. Nak tahu bergambar. Okey, baru sampai ke jambatan di Betong ni. Apa nama jambatan tau lah. Lepas-lepas asat. Taklah panas sangat tengah hari ni. Tak mendung lah. Okey. Okey. Rider-rider nak relax asat. Henti asat. Tak tengah hari. Taklah panas sangat. Kalau dia relax-relax tu. Tom. Mizi, macam mana Mizi? Panas lah. Ha? Weh, panas lah. Main panas lah. Aduh, baru nak layan feel. Okey, nak bergerak balik menuju ke Pekan Betong. Aduh, repot saat atas tu tadi. Okey, jom sambung balik jalanan menuju ke Pekan Betong.
Okey, nak bergerak. Okey, jom. Jom. Okey, nak sambung balik perjalanan menuju balik ke Pekan Betung. Sagi singgah kot tepi-tepi jalan ni ada apa? Tengok ada apa. Okey, jom. Dapat tu? Tak ambil gambar ni tu. Oh. Berhenti sat bergambar di jambatan apa ni? Jambatan Port Lisan. Nah, lepak-lepak bergambar di jambatan. Ha? Mana tak ganti? Oh, tengok matahari ya, tengok apa? Tengok, depan lagi. Kawasan Tasik di Betung. Melawat titik gantung. Kena jalan. Kena jalan. Oh ni ya. Kini dah. Okey, mai melawat sat jambatan titik gantung. Mai melawat sat jambatan titik gantung dekat Betung ni. Okey. Jambatan kayu melintasi sungai. Oh, sungai bagi ayam. Mana elok. Hui, sejuk oh. Hui, keluh ada keluh betul. Ada keluh oi. Oh, tu kan. Mana? Oh, jangan ikan bandar raya. Oh, tu. Hui, kan ni ikan kelampam. Kelampam. Nah, next time mai kena buat bunyi ya. Kau pancing. Okey, berhenti sat di Okey Betung. Betung 0 km. Selesai dah bergambar. Jom sambung balik perjalanan. Dan ni nak pi stesen minyak, pi minum sat dekat petrol station ada Amazon tu. So akan pi lepak sat situ. Wow. Okey, singgah sat petrol station minyak ni nak relax-relax sat. My 7-Eleven sat, 7E. My talent tak singgah 7E. Tak ni lah. Tak sah lah. Okey, jom. 7-Eleven. Lepas tu kita pergi lepak Amazon. Ok, jom masuk ke 7-Eleven site. Kita nak pergi tengok ada apa. Cek roti, ayak, apalah. Ok, jom. Mari cari ayak. Mai tadi yang kena ambil ayam ni ya. Susu Meiji. Ambil, ambil tu. Susu sampai susu ni. Udah try. Okey, baru sampai ke Pekan Betung. Dia punya ikonik jam.
Okey, baru sampai ke Pekan Betung. Kali ni Pekan Betung dia ada food festival. So dia tutup jalan habis. So naik nak pi. So lah ni nak pi ke apa terowong ikonik di Betung tu. Nak kena jalan kaki ke tidak boleh masuk motor lalu sini. Ini tertutup jalan. Jom. Okey. Dah sampai lah. Dah sampai dah ke terowong ikonik Betung Mongkolit Tunnel. Mana ayam? Mana ayam? Ayam patah kepala apa? Motor tak boleh masuk. Jidak laptop motor sini elok ah. Uish. Tengok jalan. Okey, dah sampai dah ke terowong Betung yang famous tu lah. Terowong ikonik. Tapi hari ni terowong ni dapat tutup. Daripada event apa larian larian apa tu pagi tadi. So lepas tu malam ni daripada food festival. So dapat tutup lah. Okey. Rider rider kita tengah bergambar. Bun, cakap lagi bun. Oh, okay. So, kita lah ni sampai balik ke Pekan Betung 5:30 Malaysia lah. 5:30 Malaysia, kita sampai balik Betung. Cuaca agak panas lah ini. Tapi perjalanan daripada Ayu Weng, lepas tu kita pergi apa bridge tau. Semua lancar yang tu. Corner memang sempoi tapi kena hati-hati lah. Siapa yang nak mai tu jalan dia agak licin. Tapi ni kita dah sampai kat Betung kat terowong lah. Terowong lah hari ni tutup sebab ada event food festival ke apa dah dengan trail run. So mereka tutup laluan ni, kereta apa tak boleh nak masuk. Ini kalau makanan mereka jual belah no, nanti kita akan bawa pergi jalan-jalan dekat tu lah. Malam rancak lah. Malam makanan sempoi-sempoi. Okay. Okay, dah selesai dah lepak di dalam terowong. So belakang tu ayam yang belakang tu ayam yang apa famous kat Betung ni lah, ikonik. Jom kita pergi makan sat. Ada food festival depan tu. Tu food festival depan tu. So kita pergi makan sat. Jom. Dah ni tak buat rancak lagi lah sebab siang lagi. Tapi malam ni lagi rancak lah. Dia festival ni dia malam lah baru dia rancak eh. Okay, jom. Okay, jom. Kita masuk, kita tengok. Kita tengok ada apa. Jom. Macam-macam makanan ada. Kita tengok-tengok lu ada apa. Lagi kita akan pilih lah makanan mana. Kita ronda-ronda lu. Benda tahu apa? Tak lah. Tak lah. Tak lah kita tadi lah. Macam-macam ada, macam-macam ada. Tengok dulu. Sebab. Macam-macam ada, macam-macam. Adalah sup-sup. Makan malam. Komo. Komo, sempoi. Nasi kuning. Sempoi. Nasi halal. Kita makan sotong sambal apa tau. Kita berkenyang lah ni. Kenyang lah. Lah ya kot ni. Lah. Main dapat tokok lagi balik. Tak apa lah. Kalau ni dah.
Oh, sempoi-sempoi makan tepi sungai. Cukup makan. Belum. Okay guys, sampai di sini dulu video untuk kali ni. Kami akan bergerak keluar ikut border Betung lepas ni. Lepas ni pukul 7 malam waktu Malaysia. Di Betung ni waktu dia pukul 6. So kami akan bergerak keluar ikut Betung lah lepas ni. Okay, terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa subscribe channel Kimi KH ni. Dan juga like, share, komen video ni. Okay, terima kasih kerana sudi menonton. Assalamualaikum dan jumpa lagi guys. Assalamualaikum.